a la sola. Ay, al alfalá. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illa Allah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمد رسول الله. أشهد أن محمد رسول الله. Kita nak kena pergi sini ke? Haa, kita kena. Dia ke sana. Eh, so sini lah. Sana? Tak. Oh, eh, ambil dia gerak-gerak kereta. Tak tingkap pecah aja. Oh, apa punya?
macam ni ah. Kan? Kira turun ke bawah kan dia ribut. Kau ada macam tu hujung dia.咁風就哇哇吹龍捲風睇到冇，幾犀利睇到冇，哇哟八打鳥呢條喎。鬼都喂喂喂，不不不不不不不不，不好笑不好笑，别挂，喂喂都喂，你小兵蹦蹦个，不要不要不要，小 K 小，喂喂，等等等等了等了，喂，这个没这个没这个没，等等六百一六百一百一百一，这个这个没有，这个没有这个没有，不行了，这个没有这个没有，不行，这个没有这个没有，对阿兵喽。Habis semua. Habis semua. Tu macam bumbung rumah aku ke? Weh habis. Bahaya tu. Habis. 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 Dah berani. Berani. Tengok ni. Eh banyak lah. Tak boleh, tak boleh. Tunggu, tunggu, tunggu. Tunggu, tunggu, tunggu. Beli orang lagi. Lalu. Nampak lah.